Untuk generasi TN 50 lagi, sebanyak 250 juta ringgit disediakan untuk pertama, menubuhkan pusat sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik atau STEM bertujuan membentuk kaedah pembelajaran terkini bagi melatih guru pakar STEM menggunakan pakai fasiliti institusi pendidikan guru sedia ada dengan kerjasama Akademi Sains Malaysia. Kedua, mempertingkatkan modul komputer sains yang termasuk program coding dalam kurikulum sekolah rendah dan menengah yang kini telah pun wujud di tingkatan 1 dan tingkatan 3. Yang ketiga, memperuntukkan 190 juta ringgit bagi menaik taraf 2,000 kelas menjadi bilik darjah pintar pembelajaran abad ke-21 bagi meningkatkan pembelajaran berasaskan pemikiran kreatif dan inovatif. Bagi tahun 2018, pertamanya 2.2 bilion ringgit bagi pemberian beasiswa Jabatan Pengkhidmatan Awam, Kementerian Pendidikan Tinggi dan Kementerian Kesihatan. Kedua, 400 juta ringgit untuk grant penyelidikan dan pembangunan pada IPTA berbanding 235 juta ringgit yang diperuntukkan dalam bajet lalu, termasuk satu peruntukan khas kepada Universiti Malaya untuk mencapai status top 100 universities in the world dalam masa terdekat. Ketiga, 90 juta ringgit diperuntukkan bagi program My Brain untuk 10,600 orang melanjutkan pelajaran di peringkat sarjana dan kedoktoran. Dan keempat, setiap penuntut di IPT dan tingkatan 6 pula akan terus diberi bantuan baucer buku bernilai RM250 memberi manfaat kepada seramai 1.2 juta pelajar. Untuk pengetahuan, perbelanjaan pendidikan Malaysia adalah lebih dua kali ganda daripada perbelanjaan negara ASEAN lain secara purata. Bagi tahun 2018, 61.6 bilion ringgit disediakan untuk sektor ini. Ini termasuk 654 juta ringgit bagi pembinaan 4 prasekolah, 9 pusat pemata termasuk 2 pusat baru untuk kanak-kanak autisma, 48 buah sekolah rendah menengah dan college vocational serta sebuah pusat matrikulasi. Saban tahun bajet ini sentiasa memberi keutamaan kepada tabung khas penambahbaikan dan penyelenggaraan sekolah. Di sudut ini, 550 juta ringgit diperuntukkan dengan pecahan berikut. Kepada sekolah kebangsaan, 250 juta ringgit. Kepada sekolah jenis kebangsaan Cina, 50 juta ringgit. Kepada sekolah jenis kebangsaan Tamil, 50 juta ringgit. Kepada sekolah mubalik, 50 juta ringgit. Kepada sekolah berasrama penuh, 50 juta ringgit. Kepada maktab rendah sains mara, 50 juta ringgit. Kepada sekolah agama bantuan kerajaan, 50 juta ringgit. Tuan dan Pertua, menyedari dan menginsafi hakikat bahawa terdapat hampir 2,000 sekolah di seluruh negara yang berada dalam keadaan daif seperti bumbungnya bocor, lantainya rosak, dindingnya berlubang dan peralatan yang sudah lama tidak berganti. Untuk itu, melalui kaedah Industrial Building System, IBS, kerajaan dengan penuh rasa tanggungjawab mengumumkan peruntukan terbesar sebanyak 2.5 bilion ringgit bagi tempoh 2 tahun dengan pecahan 500 juta ringgit buat sekolah-sekolah daif di semenanjung Malaysia, 1 bilion ringgit untuk Sarawak dan 1 bilion ringgit untuk Sabah. Sejumlah 2.9 bilion ringgit pula diperuntukkan untuk bantuan makanan, buku teks, grant, kapita dan beasiswa kecil persekutuan. Manakala bantuan persekolahan RM100 seorang kepada murid sekolah berpendapatan rendah diteruskan dengan peruntukan 328 juta ringgit
memberi manfaat pada 3.2 juta murid. Tuan dan Pertua, menyentuh hal pendidikan, teringat saya intisari sajak guru ogu yang sering disesuaikan dengan karya sastrawan negara Alairham Dato' Osman Awang atau nama penanya Tongkat War berbunyi, jika hari ini siapa sahaja menjadi dewasa, menjadi seorang Perdana Menteri, menjadi doktor, menjadi peguam, menjadi ahli politik, menjadi accountant, hakikat sejarahnya dimula oleh seorang guru biasa. Dengan lembut dan sabar, gurulah yang mengajar kita menulis dan membaca. Begitulah mulianya pengorbanan para guru bagai lilin yang membakar diri. Maka diucapkan syabas pada semua guru di seluruh negara yang telah bertungkus lumus membangunkan anak-anak bangsa. Tuan dan Pertua, seperti semua maklum, PTPTN ditubuhkan bagi menguruskan pinjaman untuk anak-anak Malaysia melanjutkan pengajian pendidikan tinggi. Dalam bab PTPTN ini, semua kena faham. Seperti mafhum dalam hadis, hutang tetap hutang dan wajib dibayar. Maka hal PTPTN ini usahlah dipolitikkan. Tapi peminjam perlu bertanggungjawab membayar balik kerana generasi kini dan akan datang turut memerlukannya sebagaimana kita semua. Kepada semua peminjam PTPTN, kerajaan bersetuju melanjutkan diskaun pembayaran balik pinjaman PTPTN sehingga 31 Disember 2018. 20% atas baki hutang untuk penyelesaian penuh pinjaman. 10% untuk bayaran sekurang-kurangnya 50% daripada baki hutang dalam sekali bayaran dan 10% untuk bayaran balik melalui potongan gaji atau direct debit mengikut jadual. Bukan itu sahaja, sukacita saya umumkan kelonggaran-kelonggaran tambahan PTPTN seperti berikut. Bagi pelajar dari keluarga B40 yang mengikuti kursus berboleh pasaran tinggi, RM200 juta ditambah untuk menaikkan jumlah pinjaman maksimum mereka. Dan kedua, tempoh grace period pembayaran balik pinjaman dilanjutkan kepada 12 bulan setelah tamat pengajian berbanding 6 bulan pada masa ini. Seterusnya, kepada para peminjam yang ingin menyambung pengajian ke peringkat seterusnya, sebagai contoh diploma ke ijazah sarjana muda, mereka boleh menggabungkan pinjaman diploma dan ijazah sebagai satu pinjaman dan hanya perlu membuat bayaran balik selepas tamat pengajian di peringkat itu. Selain itu, kerajaan memperuntukkan RM4.9 bilion untuk melaksanakan pelan induk TVET Malaysia bagi menggalakkan lepasan TVET melanjutkan pengajian. Kerajaan menyediakan 100 biasiswa pelajar cemerlang TVET dengan peruntukan RM4.5 juta. RM2.4 bilion diperuntukkan pada UiTM. Pada ini, kerajaan telah menambah bilangan kemasukan pelajar UiTM kepada 165 ribu orang dengan sasaran mencapai 250 ribu pelajar menjelang tahun 2020. Lebih membanggakan, UiTM sebagai institusi Bumi Putera telah berjaya melahirkan lebih 700 ribu graduan Bumi Putera. Lagipun untuk 2018, kerajaan memperuntukkan lebih RM3.5 bilion bagi inisiatif pertamanya, RM2.5 bilion yakni
tertinggi pernah diberikan untuk biasiswa pengajian tinggi dan latihan di bawah MARA, memanfaatkan hampir 90,000 pelajar, termasuk 1,500 dalam bidang kritikal seperti artificial intelligence, signaling dan rail. Kedua, RM90 juta bagi program peneraju professional skill dan tunas beri manfaat kepada 8,000 orang. Ketiga, RM200 juta untuk MARA Graduate Employability Training Scheme atau GETS.